Jangan intro dulu, intro dulu. Oke, satu. Alright. Oke, aman cekak. Ready? 3, 2, 1, action! Assalamualaikum guys. Welcome back to YouTube channel Escape in the House. Yo! Escape in the House. Oke, macam ni. Sebenarnya niat kita orang nak buat video ni untuk call Adin. Then, kita orang nak minta dia punya pendapat for filem Barbie, filem Barbie yang diarahkan oleh Nemi. Okay, sebelum tu, okay, wait lah, kita salinya, kita salinya. Okay, sebelum tu, kita orang beli SIM card baru. Dan kita letak dekat Sony Xperia S2 ni. Then kita orang akan call Adin guna phone dulu. Kita akan prank, kita akan gunakan Hakim. Tak, oi. Sebab Adin ni dia tak familiar dengan suara Hakim. Okay, jarang jumpa. So kita lock speaker eh. Okay, tu dua. Ke sini Kim, ke sini. Ready? 3, 2, 1 and action. Lock speaker, alright. Dan lock speaker tunjuk bukti, bukti kan? Bukti kan? Alright. Kita boleh tunggu ni, lama sangat ni. Hello. Hello ibu. Ibu kat mana ni? Dah lama tunggu ni. Alamak, tak ibu. Ingat aku tak cam sama kau bodoh. Ha, dia tak jadi. Alamak. Makan saya pantang. Familiar Din. Kau familiar? Apa? Kau familiar dengan suara Kim? Okey, okey, okey. Sekarang dah agak kita dah set record. Okey. Okey, macam ni. So sekarang kita nak call Adin tau. Tapi kita tak jadi nak prank ni sebab dia tahu. Aduh, masalah lah. Okay. Masalah. Sebab member kat sana pun kaki prank ke kan. Bang, tayar motor saya rosak. Okay, okay. Ui, jadi, jadi. Okay, so kita orang nak minta pendapat Adin pasal filem Barbie yang name we arahkan tu. So, apa pendapat kau ni? Okay. Okay, start. 1, 2, 3. Awal lah. Apa ni? Apa dia? Kita orang nak pendapat kau pasal filem Barbie yang name we arahkan ni. Ada tak dia macam mengutuk orang Melayu ke, orang Cina ke, India ke? Dia spesies Barbie. Okay, macam ni. Macam mana ya? Okay. Aku nak tanya kau. Apa pendapat kau pasal trailer filem Barbie ni? Kau tengok trailer tu, ada tak kau rasakan yang Nemwi tu buat filem ni semata-mata nak kutuk orang Melayu, nak kutuk orang Cina dengan India? Okay, dalam cerita ni, dalam trailer yang aku tengok tadi tu kan. Dari segi pandangan aku lah. Sebab ada satu part kan dia kata Cina, Melayu, India semua kan, dia orang kata macam satu family, macam satu keluarga kan. Okay, dari segi situ yang kikian orang lain kan, yang orang lain kata yang nak kutuk Melayu bagi semua. Tapi dia orang tak apa, macam kena percaya kan. Dua tak faham lah apa maksud dalam cara video tu. Tapi yelah, kalau betul kan, kalau macam video tu nak apa, macam kutuk India Melayu kan, Cina dengan India semua kan. Okay, kenapa dia ada wujud kan India Cina tu? Itu satu. Kalau bagi kau lah pendapat kau kan. Okay, Setiap filem pun mesti ada jahatnya dulu. Lepas tu bila hujung dia akan jadi baik filem tu. Kalau baik je daripada mula sampai habis tu, bukan filem tu, bukan cerita, betul tak? Betul. Lagi satu kan, kan dia kata punca sama gaduh, semua gaduhan. Sebab okay, benda ni benda betul. Dia nak kutuk Melayu. Kenapa orang Melayu je yang bergaduh? Orang Cina tak ada gaduh apa semua. Macam ibarat macam orang Melayu yang bantai orang Cina semua bergaduh. Betul. Kenapa tak nak gaduh? So dapat kau rasa memang filem ni tak ada kan nak kutuk tiga-tiga bangsa kan?
Tapi cuma dari segi pandangan orang lain lah. Mungkin apa, cara dia tak betul sebab ya, dia perli, dia perli terbuka kan. Dan video tu pengalaman dia sekolah. So takut dia nak tengok. Ha, kawan-kawan jadi lain pula. Bukan, sebenarnya trailer ni, filem ni tayangnya bukan kat Malaysia. Taiwan. Ah, dia tayang kat Taiwan, tapi itulah trailer kan keluar satu dunia kan. Malaysia banner video tu. Ah, Malaysia. Film. Malaysia ah, bukan. Cina ke bangsa dia siapa semua? Ha? Kami dah tengok video tu. Orang ramai ada sekolah. Masih kat luar negara memang ada sekolah kan. Betul. Jadi macam tu. Dia dah tengok kan. Sebenarnya aku dah kajian pasal Nemui semua ni kan. Niat dia buat filem ni, dia nak menegur cara kerajaan membentuk negara kita, cara kerajaan mengajar rakyat-rakyat dekat dalam negara kita ni sebenarnya. Ya. Ah. Tapi kau faham tak masa aku boleh faham boleh tahan juga. Aku faham. Itu masa aku. Nanyan, orang Malaysia yang terlalu sensitif, betul tak? Aku sebenarnya risau-risau gak buat video ni, takut kena kecam gak. Tapi alhamdulillah viewers aku semua Cina, ramai yang Cina, India, Melayu kurang gak. Kita menyokong kebenaran tu lah. Sebab benda tu berlaku, orang-orang negara kita ni dia macam, dia macam sensitif sangat. Macam yelah sensitif lah. Yelah. Kacang. Awak tolong yang kacang, saya nak makan kacang ni. Eh, macam mana? Ha? Duit main sini. Ha? Mana? Subang. Subang dekat je. Ha, dekat pun. Ha. Tak payah lagi, orang lagi baru minggu sini. Ha. Lijang weh. Icong weh. Hmm. Okey, ngam aku. Video dah 7 minit ah. Okey, ciao. Okey, jangan lupa bye. Okey, weh, pesanan sikit. Pesanan sikit YouTube. Okey. Jap. Apa nak cakap? Subscribe. Ya, disubrek. Jangan lupa subscribe. Apa benda tak nama binatang aku. Binatang. Okay, ciao Din. Bye, assalamualaikum. Thank you. Okay, salam. Bye. Trouble. Bye. Ya, bongo aku pun cakap dah mampus aku. Sayang. Ciao. Okay. So korang dah dengar tadi pendapat daripada Adin. Adin. Salah seorang crew sikit. So dia pun dah bagi tahu sebenarnya rakyat negara kita ni agak sensitif juga pasal isu-isu benda yang betul. Sebab benda betul kan, kalau kau tegur orang benda betul, so dia akan rasa segan, lepas tu dia akan rasa benda tu dengan cara kita ada apa, pihak atasan. Seniman, kita ada finas, dia orang akan gunakan finas dengan pihak seniman tu untuk membantah orang-orang yang cuba menyuarakan diorang punya bantahan. So aku selaku kat sini undi lah Amno. ANW. So kita nak review ANW. Jangan lupa beli di kedai market. Okay guys, sampai sini saja video kita pada hari ini. Jangan lupa subscribe dan follow IG kita. Sampai dia tiba.com. Okay lah, kata-kata dari itu. Okay guys, don't forget to subscribe, like, comment and share our channel, Amar Abang YouTube channel. InsyaAllah Hakim bakal ada YouTube channel juga. So ya. Yeah. So, ya yeah, man. Ya yeah. Yeah. Tunggu sampai masa member belum ready lagi. So bye. Assalamualaikum. Escape in the house. Peace.